Aduh, bisingnya. Dah pukul berapa ni? Malas betul lah. Betul-betul buang masa. Banyak lagi benda yang aku boleh buat. Tapi ni tak. Kena training lah, gosok baju lah. Habis bila Pak masuk media, asyik soja je yang dapat nama. Apa? SCDF dengan polis tak bermakna ke bila Pak reservis ni? Dah lah kena paksa. Boot kena hitam. Standard kena tinggi. Report pula pagi-pagi buta. Inilah nasib jadi Singaporean son. Si sarjan pendek ni pula macam faham. Tak makin chest up lah. What is this? Nak start garang konon. Padahal dia pun reservis. You ah. Stay one more time. Three more time. Four more time. Apa boleh buat? Nasib badan. I love you, knock it down. Down. Ni je lah time yang paling best. Habis training, balik rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Penat? Oh, okey lah. Training macam biasa. Hello, sayang. Notification lagi. Tengok ni, tak habis-habis. Ada je accident time training. Suruh pergi servis jatuh tahun. Tapi welfare dengan city tak pernah jaga. Kalau awak ni sekurang-kurangnya dengan reservis ni, you are trained to protect the country. To protect us. Kalau apa-apa terjadi, at least kita tahu kita boleh harapkan awak jaga kita. Orang yang kita paling harapkan. Ada betulnya juga apa yang isteri aku cakap tadi. Kalau apa-apa terjadi, kalau bukan aku, siapa lagi yang dia nak harapkan? Yang lain confirm jaga hal masing-masing. Aku mesti bersiap sedia demi negara tercinta, Singapura. Training to be soldier.